Fraser and Neef Holdings Berhad mencatatkan prestasi kewangan memberangsangkan dengan keuntungan peracukai melonjak 32.7% kepada RM442.93 juta bagi tahun kewangan berakhir 30 September 2016. Pendapatan syarikat pula naik 1.5% kepada RM4.16 bilion. Prestasi positif itu didorong hasil kecekapan pengeluaran dan kos komoditi berasaskan susu yang rendah. One thing is very clear. Macro situations affect us and our competitors. So as a market leading player, what we want to do is to be able to further strengthen our market positions regardless of the circumstances. Bagi suku keempat, keuntungan pracukai FNN bagaimanapun turun kepada RM51.7 juta berbanding RM67.72 juta. Manakala perolehan dalam tempoh itu menyusut daripada RM1.01 bilion kepada RM976.5 juta.